Hai, assalamualaikum. Selamat petang, bosku. Okey, kepakaran abang adalah memasang cemen kenderaan anda dengan teknik pemasangan cemen yang betul supaya kenderaan anda tiada masalah bocor, air masuk atau masuk angin selepas pemasangan. Khidmat kami terus datang ke tempat anda, door to door atau mana-mana lokasi anda sekitar Johor Bahru supaya anda tidak bersusah hati dan berputih mata setiap hari melihat cemen kenderaan anda yang retak, yang pecah. Dan keselamatan anda terjamin. Macam bosku. Selamat petang. Si kecil. AK Hazrin. Terima kasih kerana washing. Thanks for washing. Okay, petang ni Abang Rong tukar cemen dekat Kelang eh. Owner pecah. Sebab owner pun kerja tak ada masa. Abang Rong datang tempat kerja diorang tukar. Macam. Jom kita tengok. Okay, kawan-kawan. Kereta owner ni dia tukar, dia parking biasalah orang kita kerja kan, kereta parking kat luar. Balik keluar ya, balik daripada kerja cemen dah pecah dah. Cemen dah pecah dah. Kena barang eh. Mungkin jatuh daripada lori ke, batu jatuh ke, apa ke. Whatever lah. Tapi bila kereta parking macam ni, kereta parking kat tepi jalan, kita kerja kat dalam eh. Keluar-keluar je, cemen dah pecah. Apa perasaan kita kawan-kawan? Masa tu kalau kena kat kereta korang, korang nak marah ke apa ke? Kalau nak marah pun tak gunalah. Benda dah jadi, tengoklah CCTV apa semua. Tapi masalah dia, ini CCTV pun tak dapat. CCTV tak ada. Keluar-keluar je, cemen ni dah pecah. Bengang eh, kerja kita kerja kat dalam. Kan? Tak tahu cemen dah pecah. Siapa yang bersama tu? Si Kecik, AK Hazrin, Hanis Amy Afif, Rioma Ashizen, Zaidi Zabar. Terima kasih bosku kerana tengok. Thanks for watching. Apa khabar korang semua? Selamat petang bosku. Abang Rong buat kerja dekat Kelang je lah. Banyak kereta parking kat luar. Kadang-kadang kereta risiko kan kawan-kawan eh. Boleh kereta parking kat luar. Tapi orang kata tak berapa safety lah. Kan, tahu-tahu jangan nak elakkan cermin pecah kawan-kawan. Elakkan parking kereta dekat luar. Maksud dia, kadang-kadang ada Kelang yang khas dia ada parking khas untuk staff kan. Ada Kelang, banyak Kelang hari ni dia tak ada parking khas untuk apa staff. So korang ni jangan tertinggal beg walaupun beg tu dalam tak ada duit. Jangan tertinggal handphone ke apa ke, jangan. Pastikan semua clear, beg semua tak ada. Baru korang masuk Kelang. Kadang-kadang orang nampak beg kosong tapi dalam duit tak ada. Dalam duit tak ada pun orang pecahkan pintu. Itu nak elakkan daripada cermin pecah lah. Abang Rong tukar tepi jalan dia depan Kelang. Abang Rong berada dekat Kempas Lama. Siapa yang bersama dengan Abang Rong tu boleh say komen kat bawah. Apa macam, line okey tak line korang? Suara Abang Rong okey tak kawan-kawan? Okey tak bosku suara Abang Rong? Okey, Abang Rong dah silikon. Tinggal pasang je. Rara Razak tengah menyapu. Inilah kerja kita kan kawan-kawan. Kita buat kerja kat luar. Kan, ada jenis orang buat alah sampah ni diorang biarkan je. Kalau kita tak boleh kawan. Macam mana kita datang macam tu? Dengan pasir-pasir ni sekali nanti aku tembak angin semua hilang nanti. Sebab apa? Kadang-kadang kita buat kat luar macam-macam kita jumpa kan, bawah pokok lah apa-apa semua. Kadang-kadang kita tak tahu benda tu ikut kita. Benda halus eh. Benda halus ikut kita. Kita tak nampak mata kasar kita. Kan ada orang, kebanyakan orang buat kerja tinggal-tinggal kan. Tak boleh kawan eh. Kita tak nampak tu benda yang halus tu. Kadang-kadang kita tengah buat, rumah dia kan. Balik, anak kita semua merengek-merengek, tak boleh tidur. Kan, kita tak ada apa-apa, dia kacau anak tu. Petang-petang bosku. Erin Afif, moga ceria-ceria selalu. Haha, terima kasih bosku. Terima kasih. Bila Abang Rong tengok banyak ya love, Abang Rong dah tahu lah siapa gerangan tu. Abang handsome tak lain tak bukan, Ashraf. Dia kalau masuk, mesti dia bagi banyak-banyak. Terima kasih bosku. Kita hargai. Nanti Abang Rong bagi hadiah sikit. Nanti Abang Rong akan komen, akan PM awak Muhammad Ashraf. Terima kasih semua. Okey, Abang Rong dah pasang. Dah tembak silikon. Macam bosku silikon Abang Rong. Zaidi Proton, terima kasih bosku. Macam silikon Abang Rong. Center je Macam siapa yang lagi yang bersama tu? Selamat petang bosku. Abang Rong nak buat kerja. Abang Rong lepaskan nak angkat cermin. Korang boleh lah tengok-tengok.
Semalam Abang Rong buat wildfire. Eh, ramai orang tak tengok. Mungkin semalam korang sibuk kan. Terima kasih. Thanks for watching. Pada kawan-kawan semua, moga kita semua dirahmati, diberkati oleh Allah eh. InsyaAllah. Kejap bosku, Abang Rong tengah setting bosku. Kejap bosku. Allahu Akbar. Ya, bedu-bedu. Ya, bedu-bedu. Ah, ini macam. Siapa lagi bersama tu boleh komen kat bawah tu. Ah, macam suara Abang Rong okey tak? Handsome tak suara? Okey. Duduk dulu, jangan lari. Buat kerja dengan wife dia. Rashidah eh. Kawan, Abang Rong kejap lagi akan live. Mungkin lagi sejam Abang Rong nak live, nak buat cemen high ace cemen depan. Ada sebiji lagi Volkswagen. Ada satu Volkswagen Jetta eh, ha, nak tukar cemen depan. Tapi hari ni tak sempat. Sibuk eh, sebab hari-hari sibuk. Alhamdulillah. Tapi cemen ni kita dah ambil original. Jom kita tengok cemen. Jom. Oh, sini. Ini bosku, Volkswagen Jetta. Original bosku. Bukan murah bosku. Ha, nampak? Nampak tak? Ha, logo VW. Ha, apa kereta pun kita pasang eh bosku. Eh, yang penting customer support, customer dah trust pada kita. Ha, tapi customer ni gentle, dia tak cakap banyak. Bang, datang dia insurans pun cover tak cukup, dia cakap apa? Bang, kawan tak kisah. Eh, berapa duit kena tambah? Yang penting kawan nak awak pasang dia cakap. Eh, sebab kalau pergi kedai pun memang kena tambah eh. Tapi Abang Rong tambah sikit je lah eh. Tak banyak pun. Buat-buat lepas-lepas beli-beli beras okey lah. Banyak bosku. Ini semua nak pasang bosku. Semua nak pasang bosku. Semua orang nak order bosku. Ni balik masuk lagi cemen. Eh, banyak lagi. Besok ada Civic FD, ada Volkswagen Passat baru. Ha. Made in Mexico eh, Mexico. Ha, macam. Bosku. Eh, tanpa korang semua, siapalah kita eh. Korang banyak support kita, alhamdulillah. Eh, boleh panjang-panjangkan lagi. InsyaAllah pada kawan-kawan. Yang mana kawan-kawan nak bekerja, yang bekerja insurans nak expire, tak ada masa nak ke kedai apa semua, tak apa, don't worry. Eh, kalau Hindustan cakap don cobra nahi, bagi tahu dekat mana lokasi tempat kerja, Abang Rong datang, tak ada cas. Eh, kalau cash mur-mur je, yang penting kualiti kerja tu superb, superb kualiti kerja. Eh, lagi sekali kawan-kawan yang mana masih belum like lagi kita punya page Barakah Auto Glass, eh, boleh like kita punya page FB page kita, Instagram kita Barakah Auto Glass. Okey, boleh see first kita eh, insyaAllah. Ah, macam bosku, kejap ya bos. Alhamdulillah. Selamat petang bosku. Okey bos. Bosku, bosmu, bosnya. Ha ha. Okey, kejap lagi, lagi satu jam Abang Rong nak live lagi sekali. Nak tukar cermin Passat. Lepas tu ada saga lama nak tukar. Eh, tak tahu sempat ke tak sempat. Cubalah eh. Cuba, cuba. Abang Rong cuba. Owner pun steady. Yang banyak berurusan dengan kita, yang mana cash diorang dah bagi awal-awal lah.
Diorang dah bayar awal-awal eh. Diorang dah bayar, dah back in, dah transfer kat kita awal-awal. Senang. Kita jalan pun tak pegang duit. Eh, bahaya pegang duit. Eh, yang mana claim insurans pun lagi terbaik. Diorang datang dah tak payah nak bagi dokumen dah. Email dia. Email dia kan, datang sign dah settle masalah. Eh, abang Ron datang. Ah, macam bosku. Eh, abang Ron ni energi kuat sikit petang-petang ni, hari-hari macam gini. Tu yang kena pekik sikit eh. Energi tengah high, tengah high. Muda lagi energi kena high. Kan, tak boleh jadi lambat je. Rezeki pun tak nak masuk. Rezeki pun malu-malu je eh. Kalau nak masuk, energi kita kena high. Ha, bila energi high, insya-Allah semua smooth je. Ha, macam. Terima kasih bosku yang mana tengok. Lagi satu jam Abang Arong akan live. Nak buat Toyota Hiace. Sama macam van Abang Arong ni. Terima kasih yang mana tengok. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye-bye.